Ha. Mulut ada kuih, bawah keluar kuih. Hari ni itu hang betul. Allah, Ustaz. Ya Allah. Ni yang menyanyi ni, belang-belang berak, donde. Bawah keluar onde. Faham? Ni masalah. Soalan seterusnya. Allah, astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Cak Ope dalam program Ngaji Bareng. Apa kabar semuanya? Saya harap semuanya tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kenapa saya itu sering mendoakan Anda semua ataupun yang sering menonton video ini ataupun para subscriber, karena akhir-akhir ini banyak terutama di Indonesia ya kejadian-kejadian yang sangat yang sangat berduka, membuat orang-orang itu berduka. Kayak di Indonesia, di Cianjur ya, Jawa Barat, itu gempa dan lain sebagainya. Itu Masya Allah, itu merupakan ujian ataupun cobaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, terutama bagi orang-orang di Cianjur dan juga bagi kita semua. Karena jujur saya itu juga merasakan betapa harus sabarnya, betapa harus kuat untuk menanggung ataupun menerima cobaan seperti itu. Saya itu, ya Allah, saya sebenarnya ada mau bantu dan lain sebagainya, cuma di samping saya juga jauh dari tempatnya ya. Kalau doa sih pasti didoakan semua teman-teman ataupun saudara-saudara kita yang ada di sana di Cianjur. Cuma ketika melihat kondisi yang sekarang, ya Allah, ada gempa susulan, rumah-rumah hancur, tempat ibadah, pesantren bahkan banyak yang hancur juga, teman-teman santri. Dan juga sudah banyak teman-teman ataupun relawan-relawan di sana yang sudah membantu ya. Makanya dari itu kita doakan ya teman-teman semua yang menonton video ini, semoga semua korban ataupun semua yang menghadapi ujian yang besar ini, semoga diberikan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kekuatan dan diberikan kemudahan untuk bangkit lagi, untuk bisa kembali normal seperti sedia kala. Dan harapan besarnya semoga setelah ujian ini semua orang yang terlibat di situ diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan hal yang sangat luar biasa ke depannya dan dipermudah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan bagi teman-teman, kita kirimkan Fatihah kepada yang sudah meninggal ya. Yang sudah meninggal di Cianjur, semoga oleh Allah Subhanahu wa taala diampuni segala dosa-dosanya dan diterima semua amalnya dan bisa berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Dan bagi korban yang masih dalam perawatan, yang masih sakit, semoga cepat diberi kesembuhan dan diberi kesabaran serta diberi kemudahan dalam mengobati semua hal-hal yang telah menimpa pada dirinya. Ala hadhihi niyyah wa kullu niyatin shalihah wa bi syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya. Amin. Bagi teman-teman, apa mungkin ya kita itu mengadakan penggalangan dana untuk para korban, dan mungkin kalau teman-teman siap ataupun setuju untuk mengadakan penggalangan korban untuk membantu korban-korban yang di Cianjur itu, silahkan komentar ataupun silahkan DM kepada saya. Kalau misalnya banyak yang setuju, saya juga siap untuk menampung semua itu, dan nanti saya akan transparan dan akan disampaikan juga apabila teman-teman mau dan apabila teman-teman banyak yang siap untuk penggalangan dana seperti itu untuk membantu saudara-saudara kita yang ada di Cianjur, Jawa Barat, Indonesia ya. Oke teman-teman, langsung saja program Ngaji Bareng pada kesempatan kali ini kita mulai ya. Dan program Ngaji Bareng pada kesempatan kali ini akan diisi oleh Ustadz Azhar Idrus ya. Dan pasti teman-teman sudah tahu kualitas Ustadz ini.
Dan biar nggak banyak cakap ya, bagi teman-teman yang mau menonton video aslinya silahkan kunjungi link di bawah deskripsi ini. Dan bagi teman-teman yang mau ngaji bareng bersama saya seperti biasa, jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and cekidot. Bolehkah tukang sembelih atau petugas korban minta bahagian-bahagian lembu selepas sembelih? Lah iya betul. Kalau di sini ya hal macam itu memang banyak sekali terjadi dan seakan-akan itu menjadi hal yang biasa, sehingga apabila menyembelih korban, petugas yang menyembelih itu biasanya apa ya istilahnya mengambil sendiri ya kan, kadang macam itu, kadang tanpa sepengetahuan anggaplah tuan rumahnya dia ambil sepuas hatinya kadang, dan ini sangat sangat bermanfaat sekali ya jawaban Ustadz ini seperti apa, siapa tahu nanti boleh kan ya. Oke, kita simak ya jawaban Ustadz seperti apa. Ini apa ini? Perhatian, dek, sini, dek. Tengok, ada anak yang sedang mencari mak. Ni, jangan lagi, tengok tu mak bagi dah. Kasihan ya. Baju Anaknya ketinggalan warna ya. biru, bunga putih, tudung warna biru. Mana skrin? Tengok kat skrin. Spesifikasinya tu. Okey. Allah. Belakang. Okay. Kasihan dek. Sila mari ke depan. Nah. Lalu kod luar lah. Kalau perempuan lalu kod luar. Oh iya. Biasa ya, sering terjadi kalau ada acara besar. Apa ini kata? Jangan Kok nangis. punya yang ketawa Bagi ini? dia apa-apa air dulu. Bagi minum air kotak dulu. Biasalah. Biasa. Iya biasa Ustaz. Tak pelik. Itu dia satu. Di mana tu? Bini hilang. Nampak? Bini hilang. InsyaAllah. Kalau istrinya yang hilang baru ya kerasa ya. Bolehkah tukang sembelih ambil tulang, ambil apa itu ini? Pokoknya haram, tak boleh. Haram ya. Yang Tak bolehnya ialah dapat sedekah macam biasa. Faham? Iya. Sayyidina Ali kata, aku disuruh oleh Nabi untuk menguruskan unta korban Nabi atau hayawan korban Nabi. Dan dipesan kepada aku, jangan aku beri daging korban itu kepada tukang sembelih dan tukang lapah. Faham? Batulah 4 mazhab kata haram kita ambil daging-daging itu, beri upah kepada tukang petugas-petugas termasuk kerja menyembelih, melapah dan sebagainya. Faham? Tak boleh, haram. Dan macam mana tak mau haram? Kita bagi macam biasa. Iya. Faham? Duit daging kita buat dalam plastik, katakan setengah kilo, kita bagikan pada orang yang hadir. Maka termasuk yang hadir tukang sembelih, halal dapat kat dia. Termasuk yang hadir petugas, halal kita bagi. Yang tak boleh, bagi itu atas nama kerana dia datang bertugas, maka jadilah upah pada makna hukumnya haram. Faham? Sampai Lepas sedetail itu ya kalau hukum Islam ya. Banyak jahil kita. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Wahai Tuhan kami yang dulu-dulu kami bangang, kami bodoh, kami bahlul, jangan ambil balas atas kami. Betul tak? Betul. Jadi kalau ada tukang upah dulu-dulu, dia bagi kepala lembu, dia bagi ekor lembu, dia bagi kulit lembu. Haram. Wajib kena istighfar, taubat sekarang tukang-tukang sembelih di zaman dulu yang buat salah. Kena istighfar. Allah tak heran kita buat salah. Allah heran kenapa tak mau minta maaf. Iya betul. Kata Sayyidina Ali, amarani Rasulullah SAW an aku ma'ala bunni wa alla nu'tiya syai'an ila jazir. Nabi telah berpesan supaya aku menguruskan haiwan korban baginda. Dan Nabi pesan kepadaku, jangan beri upah kepada tukang sembelih dan tukang lapah. Jelas situ, Pak mazhab, confirm, muktamad, ijma' ulama. Dan macam mana? Siapa nak mari sembelih kalau tak dapat daging? Beri upah benda lain. Faham? Kata Sayyidina Ali pada penghujung hadis, wa nahnu nu'tihi min indina, kami oleh kerana Nabi haramkan upah binatang korban, daging korban, kulit korban, kami upah tukang sembelih, kami upah tukang lapah dengan harta-harta kami yang tak termasuk daging korban. Faham lagi? Maknanya bagi duit.
Contoh, kutip setiap seorang 10 ringgit, jadi 7 orang 70 ringgit, kita cover untuk upah tukang sembelih dan tukang lapor. Betul Harus tak? dibedakan Kita ya. cover ke tukang Nggak sembelih. boleh. Ya. Pak Mak, mulai tahun ni kita tak bagi daging korban kerana haram. Kita akan bagi seekor lembu yang Pak Mak sembelih 70 ringgit. Bang, Pak Mak kata murah sangat. Tak padan. Nah, kalau dia kata murah 70, kita sembelih Pak Mat. Sebelum dia nak sembelih orang kampung. Betul tak? 70 sudah mahal kerana kerja sembelih sangat-sangat cepat. Dia bukan tukang kejar lembu. Dia bukan buat turun lembu. Dia bukan ikat lembu. Itu semua Korea. Dia mari tarik pisau. Ruk. Habis. 7 second saja. Betul tak? 7 saat 70 ringgit. Wamboi. Mahal daripada gaji Perdana Menteri. Perdana Menteri baru dapat 70 ringgit 15 minit. Betul tak? 7 second 70 ringgit. Rak. Habis cerita. Nah, 2 kali tarik, 2 kali sorong. Butuhlah 2 halkum. Nah, itu cara dia. Soalan seterusnya. Macam mana nak lembutkan hati suami? Saya kenal suami 8 tahun. Kahwin baru 5 bulan. Suami cakap dia tak ada perasaan dekat saya. Dia suka perempuan lain. Saya sedih. Aduh, kasihan ya. Kasihan Gini ya. je. Kalau kita pakai kereta Proton Saga. Kita dah pakai 8 tahun. Ya. Mula-mula kita beli tu BLM tu 8 tahun lepas. Memang kita sayang. Betul tak? Betul ya. Tutup dengan canvas. 4 tayar malam-malam. 4 obat nyamuk. Masuk tahun ketiga kita dah kurang basuh. Dah kurang kita polish. Betul tak? Betul. Masuk tahun ke-6 kita dah tengok-tengok kereta model baru. Tahun ke-8 memang begitulah. Itulah laki-laki namanya. Betul tak? Betul. Sebab awak sudah kenal 8 tahun. Kahwin baru 5 bulan. Ini masalah. Jangan lama-lama kenal. 6 bulan sudah memadai untuk kita cek segala selidik hal-hal peribadi dan belakang kita. Nak untuk pastikan dia orang yang baik. Itu cukup. Ini 8 tahun kenal. Habis tempat dah kita bawa mandi bersama. Habis tempat, habis panggung dah kita pergi tengok wayang. Nak. Jadi boring dah. Itulah penyakit laki-laki. Jadi nak buat macam mana sekarang? Itulah orang laki-laki. Nak kahwin sudah sifatnya ya. Kata tak molek. Kahwin 2 tak salah. Nak kata isteri pertama tak molek, itu salah. Hang, mun tak molek mu pergi nikah dia mu kata tak molek pula. Nah. Berat menanang, tapi nasiblah. Itulah nasib kita akhir zaman. Banyakkan istikharah pada Allah. Banyak istighfar. Tapi betul, kalau kita dah suami dah kata macam tu, beratlah kita. Nah, jadi ginilah. Bergantung hati kita teguh bersama Allah. Allah beri pertolongan. Maksudnya, sekalipun manusia dah tak suka kita, janji Allah suka kita, hati kita akan kembali tenang. Ya. Ada jemaah duduk atas kerusi kedai uzur. Dia letak Quran bawah, iaitu kapet masjid dengan kaki beliau. Apa hukum letak Quran? Hukum meletak Quran atas lantai yang bersih harus. Tetapi kalau kaki kita letak tepi Quran, hukumnya haram. Jadi jangan letak kaki dekat Quran. Gitu ya. Boleh letak jika kita duduk dan Quran itu duduk di depan, tidak sentuh dengan kaki. Kerana bila kaki dekat dengan Quran, itu ada rupa penghinaan. Ya, betul. Nah, soalan seterusnya. Apakah yang dimaksudkan dengan golongan ahbas? Golongan ahbas ini satu golongan yang agak ekstrim, menyesatkan golongan Wahabiyah yang ada wujud di Jordan. Tak ada di negara lain, di Jordan ada. Itu pun tidak ramai. Bang, penggunaan perkataan ahbas di Malaysia adalah terbatal. Ahbas tak ada di Malaysia. Pandai-pandainya dia sebut ahbas. Nah, ahbas ini ialah orang yang ekstrim. Pada menghukumkan sesat golongan Wahabiyah. Itu ahbas. Ahbas ini lawannya Wahabi, sama-sama sesat. Suami saya ingin kahwin lagi, tapi nafkah isteri dan anak terlalu kurang. Saya banyak kali nasihat, akhirnya saya dimarahi. Itu tengok. Nah, dia tengok, dia pakai kereta
Second hand dia beli Nissan Sunny. Nah, RM800 beli. Tu pun tak mampu bayar road tax. Banyak pinjam duit orang bayar road tax. Berhenti di traffic light, dia tengok satu iklan tampal dekat tiang traffic light. Exia model baru. RM35,000. Tak perlu bayar apa benda ni, cengkeram. Ambil saja percuma, bayar bulan-bulan 499. Faham lagi? Sedangkan duit tak cukup. Ini penyakit. Bila dah pakai pula kereta kedua, jual kereta lama, kita tengok dalam surat khabar, paling banyak isytihar bank suruh tarik ialah kereta-kereta murah. Kita tengok dalam surat khabar orang putih, kereta yang bank cari nak tarik. Nah, semua kereta-kereta paling banyak kereta murah. Exia, BLM. Tak, kereta-kereta murah. Pasal apa? Pasal dia rasa sanggup, dia rasa cukup. Ni masalah. Napakah bini anak tak lepas, mu nak kahwin lagi. Nafsu semata-mata, tak boleh. Dia nak kahwin yang kedua ni, isteri pertama tu sudah lebih daripada cukup. Isteri pertama kata, bang beli kasut yang RM30, kita beli yang RM300. Bang beli rantai yang halus-halus sudahlah, rantai tekuk saya kosong yang RM600, okey dah, kita beli yang RM6,000. Itu cara dia. Baru boleh kahwin dua. Bang, bang beli selipar saya patah ni, tumit belakang pecah. Nak cepat-cepat pergi kedai. Nak cari yang RM300 pula. Tu cara dia. Ni dak bang, selipar patah bang, cepat-cepat pergi cari dawai. Dawai. Faham lagi. Lepas tu nak kahwin dua. Banyak cantik. Nah. Dia sekarang orang perempuan lebih kurang lah belanja dia RM3,000 sebulan. Lebih kurang. Nah. Jadi beri dia RM3,000 sebulan. Faham? Kita nak kahwin yang kedua RM6,000 sebulan. Nak kahwin yang tiga RM9,000 sebulan. Bagi. Betul tak? Nah. Ni kredit pun reload RM3. Faham? Tu nak kahwin dua. Faham? Nah, banyak pakai wifi free depan wedding. Saya lambat tidur, boleh sembahyang mental tahajud. ya. Kalau belum tidur, sembahyang lain. Sembahyang apa? Sembahyang qiyamul lail. Sembahyang sunat malam. Nampak? Sudah memadai. Kerana kalau nak sembahyang niat tahajud, kena tidur dulu. Itu pendapat yang paling kuat. Jadi kita tak tidur malam. Kita lepas makan nasi pukul 10:11, kita tak mengantuk. Pukul 2 masih belum tidur. Allah, aku sembahyang sunat malam. Okey. Sunat malam ke sunat tahajud ke istiqarah ke, Allah yang bayar. Bila Allah bayar, tidak ada yang sedikit. Allah ni ghaniyun 'anil alamin. Allah lebih kaya daripada alam ini. Faham? Betul ya. Buatlah. Soalan seterusnya, apakah hukum makan masakan orang yang tidak semayang? Makruh. Kita tahu kedai ni tak semayang, makruh kita pergi makan roti canai kedai dia. Makanlah kedai-kedai orang yang takut kepada Allah, supaya berkat daripada tuan kedai turun ke makanan, dari makanan masuk ke mulut, mulut jatuh ke perut. Faham lagi? Kita nakkan keberkatan, kerana hidup kita ini penuh dengan kemaksiatan. Kita perlu lebih banyak barakah. Orang sekarang bukan kata kedai orang tak semayang, kedai orang kafir jelas-jelas. Tak, kata tak semelih makan juga, campur jelatin babi pun makan juga. Habis benda. Kata ni darah ikan haram makan. Sushi tu kalau nak buat dia mesti kena gaulkan dengan darah dia. Faham tak? Darah ini yang mengalir ni haram dengan ijma' ulama dalam Quran. Audamam masfuha, Allah haramkan kamu makan ada benda yang ada darah yang cair. Sushi kena letak darah yang cair. Faham? Kemudian masak separuh. Halal ke haram? Jawab. Haram. Faham? Jangan kona-kona. Haram. Allah tak heran kita banyak dosa. Allah heran kenapa banyak kona tak mengaku buat dosa. Mengakulah. Allah maha kasih sayang. Betul tak? Berhenti makan ikan-ikan lagu tu. Betul tak? Hak mak kita buat no halal. Nah, goreng kunyit, goreng belada, goreng berepah. Apa benda dengan darah-darah makan? Itu bukan maju, itu bangang. Bangang. Apa bangang? Soalan seterusnya. Apa hukum tak bayar hutang bank?
Kita tahu hutang bank ada bunga. Jadi kita tak bayar bunga. Contoh kereta 40,000, bunga 20. Wajib bayar tak bunga? Memang benar. Sepakat ulama tak wajib bayar bunga. Cuma undang-undang negara. Kalau tak bayar, kena hukum. Nampak? Dalam umum amalat Islam, bunga itu tidak termasuk dalam hutang. Faham? Soalan seterusnya. Seperti itu toh. Saya kerja kedai serba neka, ada jual arak. Apa hukum saya kerja di situ? Dengar baik-baik. Kalau kita kerja di kedai yang ada arak, tapi kita tak terlibat dengan arak, tidak haram. Contoh, supermarket. Ada bahagian jual air, arak pun ada bahagian pamper, ada pakaian, ada mainan, ada alat perhiasan dan sebagainya. Maka kita kerja bahagian pampers atau pakaian tak terlibat dengan arak di bawah. Hukumnya halal gaji. Okey? Yang haram ialah siapa yang terlibat dengan arak. Sama ada dia tukang order, dia tukang susun, dia pergi ambil, dia tukang atur, dia tukang jadi jual beli macam penjual 7-Eleven. 7-Eleven Kelantan Terengganu saja tak ada arak. Tahu tak? Lain pada Kelantan Terengganu ada arak dalam fris. Maka pekerja dia orang Islam. Kalau orang kafir putih dan sebagainya nak beli arak, Heineken, Tiger Beer, San Miguel, tahu tak? BSOP. Nah, adakah dia ambil terus atau pergi dekat cashier jual beli dulu dengan penjual Islam? Tahu tak? Maka gaji orang yang kerja 7E yang ada arak ini haram, dan jika dia makan semayang dia tak terima sampai mati. Allah, astagfirullahaladzim. Mana-mana ada waris adik-beradik, tolong bagi tahu. Ya, bukan betul. paksa, dia nak dengar tak mendengar, dia punya pasal. Ya. Faham? Balliru anni walau Walau ayat. ayat. Nabi kata sampaikan dari aku walaupun satu ayat atau Bahaya ya. nampak? Pergi haji tidak mabrur, namanya mabruk namanya. Faham? Korban Tuhan tak terima. Kenapa? Kerana sumber yang dilaknat oleh Allah. Kerja supermarket, kerja mat, kerja mall, kerja yang 7E yang terlibat dengan jual beli arak. Betul tak tidak? Hadis sahih. 10 golongan Allah laknat sebab arak. Antaranya juru jual. Juru jual. Betul tak? Ha? Kawan. Marketingnya ya. Dia nak marah. Dia punya pasal. Nyawa kita bukan pinjangan dia. Faham? Ini ja'ilun fil ardi khalifah. Aku letakkan kamu di bumi ini untuk jadi khalifah. Apa khalifah? Menyampaikan hukum Allah. Siapa marah, tak ada peduli. Faham? Kerja ustaz bukan nak gosok orang. Bukan nak cari job dalam TV supaya dapat 20,000 sebulan. Bukan nak main-main kontrol. Faham lagi? Kerjanya menyampai yang halal-halal, yang haram-haram. Faham? Mu nak panggil tak panggil, tak ada peduli mak bapak. Mu nak masuk TV tak boleh masuk dah, tak ada peduli. Faham? Tu kerja ustaz. Ni ustaz kona baring. Kona tuan-tuan dan puan-puan. Kita jangan bimbang, kita orang Islam, insya-Allah masuk syurga tanpa puan-puan. Amin. Habis duduk dalam keadaan perkara yang haram tanpa sedar. Nah, Allah. soalan seterusnya. Apakah hukum bernyanyi di dalam jamban? Tak ada kerja orang sangwi ni. Orang menyanyi depan pintu okey lagi, atas lampu, atas beranda. Tak, dalam kereta dah. Iya ya. Kadang banyak sih, bukan hanya apa ya, banyak sekali loh. Ketika kita ada di jamban atau toilet ya, kita sering nyanyi-nyanyi gitu kan, kita sering anggaplah iseng, dan banyak pekerjaan yang dilakukan waktu di jamban. Dan saya mendengar pertanyaan ini, kedengarannya lucu sekali sama saya itu. Allah. Ada aja ya, kalau pertanyaan macam ini pasti banyak pertanyaan-pertanyaan yang mungkin kita itu tidak berpikir sebelumnya, tapi ketika mendengar, Allah, lucu sekali ya. Oke, kita lanjut ya teman-teman ya. Dalam jambang tu bukan kata menyanyi. Apa benda ni? Bercakap pun dilarang. Allah murka dua orang yang membuang air dan berbual keduanya. Faham? Dia masuk dalam tandas, hak ni masuk dalam tandas, hak ni sebelah, hak ni sebelah. Dia boleh berbual.
Nabi kata Allah Allah. yamkutu. Apa makna yamkutu? Yang kutu ya. Allah murka, Allah benci. Bukan Padahal sering menyanyi, loh. berbual-bual. Lagi. Apalagi kalau di pondok-pondok itu kan biasanya kamar mandinya itu agak berdekatan ya, toiletnya itu agak berdekatan sehingga untuk ngobrol waktu dalam dalam WC itu biasanya kemungkinan besar terjadi gitu kan, apalagi yang masuk sama-sama temennya. Dan Allah memang ya gimana ya, wong keadaannya memang seperti itu kebanyakannya. Tu imam masuk dulu dalam tandah. Tu imam tandah masjid. Nah, lepas tu krik. Tu bila pula masuk. Tu imam je. Tu bila. Bila kita ngumpul lahon. Nah. Dia bunyi. Faham ya? Tu imam kata, oh, cair. Nampak dah. Tu kampung-kampung. Leni duk orang ialah jambang. Tapi boleh cakap pula. Nak belang-belang berok buang air besar, belang-belang call kawan. Halo, ni. Langsung ya banyak macam ni. Order. Saya nak kuih tu. 200 bekas so. Mulut order kuih, bawah keluar kuih. Ini itu hang muka. Allah, Ustaz. Ya Allah. Mulut atas pesan kue, di bawah keluar kue. Allah, astagfirullahaladzim. Ada aja Ustaz ini ya. Tapi seru loh. Oke, kita lanjut ya teman-teman ya. Ni yang menyanyi ni, belang-belang berok, donde. Bawah keluar onde. Faham? Ini masalah. Soalan seterusnya. Allah, astagfirullahaladzim. Apakah hukum masa khutbah ada imam update teks khutbah dekat laptop dan urusan memberi sumbangan pada pengutip duit? Sedangkan hadis mengatakan kecil-kecil perbuatan menggencel batu jika khutbah pun dikira perbuatan yang baik. Iya. Bila masa khatib memberi khutbah, imam di belakang yang tak beri khutbah main laptop. Pokoknya makruh. Oh gitu ya. Faham? Makruh. Bukan haram, makruh. Kerana fastami'ulah. Kalau dah baca khutbah, maka usahakanlah supaya dengar. Oh iya. Faham? Baca khutbah, kalau boleh jangan panjang. Nanti dah orang terbabah buat tu buat ni. Pendek-pendekkan khutbah. Nabi sebut dalam hadis sahih, tanda kebijaksanaan khatib, khutbahnya pendek. 1 minit kalau boleh. Ui. Ni khutbah 1 jam suku. Faham lagi? Habis lentuk liuk, habis tidur separuh. Faham? Kerana hari Jumaat ialah dalam masjid adalah saat yang paling sedap untuk melakukan aktiviti tidur. Kita masuk hotel Golden Iya House. betul ya. 1,600. Entah kenapa ya, kalau sebelum sholat Jumat itu pasti dan ngantuknya berat banget loh. Nggak tahu kenapa saya merasa seperti itu. Padahal setelah dipikir-pikir tuh kalau sudah sholat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, itu ngantuknya langsung hilang dan mungkin kalau mau tidur nggak bisa gitu loh. Tapi kalau waktu mau sholat Jumat ataupun pas waktu persiapan sholat itu Masya Allah ngantuknya ya luar biasa sekali. Nggak tahu kenapa ini. Mungkin saking besarnya pahala sholat Jumat mungkin ya seperti itu. Oke teman-teman. Mungkin teman-teman merasa seperti itu. Silahkan komentar di bawah ini ya. 1 malam. Betul tak? Pukul 3 pagi tak lain lagi. Faham tak? Padahal bantal tu bukan kekabu. Kekabu. Bulu angsa LGBT. Faham? Bukan barang-barang angsa gay. Faham? Nampak tak? Jadi 600 satu bantal. Belum dapat lena. Betul tak? Tapi ketika semayang Jumaat, tak ada bantal, tak ada katil, tak ada aircon, panas lagi, kena belebel lagi, boleh tidur. Faham tak? Aku tahu, aku tengok lama kan.
Betul tak? Iya. Tak ada kata-kata Terengganu, Perlis, Selangor, wilayah. Semua ustaz di sini juga banyak ustaz Tu ya. tak ada bantah, tak ada apa tak? Kerana dari zaman Nabi orang tertidur ketika khutbah. Iya. Bayangkan kalau orang masuk nak dengar khutbah, nak AJK Masjid bagikan bantal dan tilam. Tengok. Nah, Pastinya tidurnya ya. jangan panjang pendek, biar dengan isu semasa. Jadi Intinya kita jangan panjang-panjang ya. Pegang tongkat khutbah. Hadirin jemaah sekalian, mimbar Jumaat hari ini memberi teguran sekali lagi bagi yang sudah berjanji untuk menunaikan manifesto dengan segera. Aqulu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Setuju tak? Tu baru khutbah. Orang tengok kita naik atas mimbar. Kenyang boleh makan nasi dah. Faham? Faham? Allah seru ya. Bang, kata khatib mana? Mr. Bean. Nah, soalan seterusnya. Allah Mr. B. Kok kepikiran sampai ke situ Ustaz ya, sampai ke Mr. Bean aja. Allah ya Allah. Seru ini ya. Apakah beza Wahabi dan Salafi? Salafi ni golongan ulama-ulama yang muktabar. Imam Syafi'i, Imam Hanbali, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Abu Mansur, Abu Hasan Asy'ari. Nah, ini imam-imam salaf. Daripada kataan salaf mana ulama-ulama dulu. Wahabi mana ulama-ulama moden yang dimulakan di Saudi Arabia oleh Muhammad bin Abdul Wahab. Ulama-ulama kemudian. Jadi yang betulnya yang muktabar yang ulama-ulama salaf yang dahulu. Imam Hanafi tahun 90 lahir, Imam Syafi'i tahun 150, Imam Malik pun tahun 100. Itu salaf. Apa makna salaf? Zaman yang 300 tahun ke belakang. Sampai ke zaman Nabi. Okey? Soalan seterusnya, sikit lagi dah, kita ada masa dalam 6 minit 3 saat saja lagi. 6 minit 3 saat. Kenapa liberalisme dan pluralisme dipatuakan haram? Bukan haram, tapi terkeluar dari Islam dengan ijma' semua ulama dunia. Bukan ulama Malaysia, Indonesia, ulama dunia. Apakah teras? Dia banyak ajaran yang sesat, tapi apakah teras liberalisme? Liberalisme yang menjadikan mereka terkeluar dari Islam ialah begini. Apa yang diharamkan oleh agama Islam tapi masyarakat dapat menerima, kita lakukan. Dan apa yang diwajibkan oleh Islam tetapi masyarakat tidak dapat menerimanya, kita tinggalkan. Di situ mereka sudah batal akidah dan jadi murtad serta-merta. Kenapa pula benda ni benda satu lagi, pluralism ini adalah semua agama adalah betul belaka. Maka bercanggah dengan firman Allah, inna dina indallah al-Islam, agama lain adalah batil, Islam saja yang betul. Bila kita kata bertentangan berarti ya, kita sudah lawan Allah faqad kafara, jihad, menjadi kafir terang-terangan. Faham lagi? Cuma nak mengabui, nak membodohkan masyarakat Islam di Nusantara, liberal dan plural di sebelah kita, digunakan perkataan Islam di belakang, di depan, iaitu Islam liberal, Islam plural, supaya kita jadi bengong. Nah, dia asal dari barat, pengasasnya kedua-duanya adalah Yahudi laknatullah, penyembah berhala. Tidak ada seorang pun orang Islam yang jadi pengasas ajaran liberal dan plural. Sila Google, jangan dengar saya cakap kosong. Okey? Kita akan jumpa pengasasnya Yahudi, 4 orang, 2 Kristian, 4 Yahudi. Tahu tak? Ikut ajaran Yahudi. Selamat tak selamat? Ada? Jadi di sebelah barat, di sebelah Amerika, Kanada, di sebelah Afrika, di sebelah Europe, mereka tak guna perkataan Islam. Diguna liberalism atau pluralism. Di sebelah Asia Tenggara, mereka menggunakan lafaz Islam di depan. Islam liberal. Kita pun jadi bengong. Faham lagi? Padahal kafir. Wal'iyazabillah. Masya Allah, itulah tadi ya beberapa jawaban dan beberapa pertanyaan yang sangat seru sekali dan sangat bermanfaat loh. Banyak hukum-hukum yang tidak pernah saya ketahui sebelum-sebelumnya, yang tidak pernah saya
tahu jawabannya, bahkan tidak pernah berpikir bahwa melakukan hal itu bisa membuat makruh, misalnya memakan masakan orang yang tidak sholat, itu kan hukumnya makruh, dan banyak lagi hukum-hukum yang yang perlu kita ketahui. Dan alhamdulillah sebab mengikuti program ngaji bareng pada kesempatan kali ini, alhamdulillah sudah bisa ketahui ya. Itulah makanya kita itu harus sering-sering tambah ilmu, sering-sering ngaji, ya sering-sering diskusi dengan para alim, para ulama, ataupun paling tidak sering baca kitab, baca buku dan lain sebagainya untuk menambah otak kita, nutrisi kita, sehingga kehidupan kita itu tidak pelin-pelan dan tidak terjebak dalam kebodohan yang kita miliki, seperti itu. Semoga harapan saya ya, semoga apa-apa yang sudah kita dengarkan dan apa-apa yang sudah kita ikuti bersama menjadi ilmu yang bermanfaat, ilmu yang barokah, dan menjadi ilmu yang bisa membuat kehidupan kita ke depannya lebih baik lagi. Amin amin ya rabbal alamin. Akhirnya dari kami mohon maaf. Salam untuk semua keluarga di rumah, tetap jaga kesehatan, jaga makan dan jaga istirahat. Akhirnya dari kami, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.